Selain daripada haid dan nifas, ada berapa jenis darah yang keluar daripada faraq perempuan? Amboi. Jawabnya, darah semuanya lebih kurang 5 jenis darah yang diberi nama lah. Ada darah haid, ada darah nifas, ada darah istihadah, ada darah fasad, ada darah talak. Nah, jadi darah haid ialah darah yang sihat. Perempuan bila keluar haid, tanda dia sihat. Sebab keluar-keluar darah ni penyakit. Bila keluar darah, tanda sakit, ada masalah, ada kecederaan. Faham? Jadi perempuan kalau tiba-tiba keluar darah haid melalui kemaluan dia, menunjukkan dia sihat. Jadi kalau isteri kita keluar darah kok kemaluan dia, tanda dia sihat. Tapi kalau suami keluar darah, balik awal. Tak lama lah tu. Faham lagi? Dan kok kemaluan, tanda sakit. Okey. Itu dia panggil darah sihat. Kerana apa? Kerana itulah Allah rutinkan untuk banat, untuk kaum wanita keluar darah. Wadamul ladzi yakhruju min rahmil marati, itulah darah yang Allah keluarkan secara bulanan daripada rahim seorang wanita, tanda dia sihat. Kemudian darah nifas. Darah nifas ni apa? Wadamul ladzi yakhruju min rahmil marati aqibal wiladah, darah yang keluar daripada rahim seorang wanita tetapi akibal wiladah, selesai daripada keluar anak. Kalau anak tak keluar lagi, itu bukan. Anak keluar dah, babies lengkap, seorang baby, bayi keluar daripada perut, duduk di luar dah, baru dipanggil darah yang keluar selepas keluar bayi, itu dah darah nifas. Faham? Darah baby keluar dah, bayi dah keluar dah, bidan dukung dah. Faham tak lagi? Bidan ambil dukung dah, mana keluar dah, barulah keluar darah. Darah yang keluar lagi itu selepas baby sudah keluar, itu nifas. Nampak? Dan apakah darah fasad? Darah fasad, darah yang maknanya sebelum keluar baby, dia keluar darah dulu. Baby belum keluar lagi, dia sakit. Kan orang nak beranak, dia sakit. Betul tak? Kadang-kadang keluar air. Betul tak? Kadang-kadang keluar darah. Kalau keluar darah, darah fasad, ulama kiaskan. Nih, darah fasad ni hukumnya sama dengan darah istihadah. Faham lagi? Ada masalah. Nah, sebab itulah kena taat seorang anak mak dulu. Ya Rasulullah, lepas Allah Rasul, aku nak taat siapa? Nabi kata ummika. Nampak? Makmu. Lepas tu mak juga. Nah, lepas mak, mak juga 3 kali. Sebab apa? Sebab ni. Nih, mengandung satu hal. Betul tak? Kalau perempuan mengandung susah. Susah ke senang? Susah. Dipanggil alahan, orang terkandung panggil alahan. Sini ada tak? Sini panggil apa? Alahan juga. Alahan. Tak boleh bau ikan goreng, muntah. Ada yang tak boleh bau exhaust suami dia. Exhaust motor. Nampak? Muntah. Nih, ada orang awak lalu apa, ada kucing berak jauh sikit, muntah. Nih, ada orang buat beli durian apa, muntah. Betul tak? Wek muntah. Pasal apa? Mengandung. Susah. Allah bagi susah. Cuma satu bau dia tak muntah. Duit. Mah. Bagilah banyak mana pun, simpan lah kocek. Dah? Faham? Begitu. Kemudian nak beranak. Nak beranak bukan beranak lalu. Nak? Sakit dulu, terguling-guling, terguling-guling, terguling-guling. Nah, kena molek tu pukul lepas subuh tu panggil tok bidan dah. Nah, Zuhur tak beranak lagi. Bukan duk relax dalam tu, sakit. Faham? Keluar air, keluar darah dan sebagainya. Itu kelebihan orang perempuan beranak. Dapat hapus dosa yang begitu banyak. Nah. Suami duk luar kalau kat hospital ni. Nah, suami duk kat luar main mesej. Duk kat luar, bini dalam. Suami duk main WhatsApp. Tahu tak? Bini dah lama. Nah, kalau tok bidan nak teran. Teran lagi, cepat, teran lagi. Faham lagi? Kalau kampung-kampung lah. Kalau hospital kerajaan, push. Dia cakap orang putih, dia doktor. Kalau kat Malaysia lah.
Kalau kat India, nangka patah waria, nangka patah waria. Wah, keluar. Ha. Ha, tu susah. Suami dulu main mesej. Ha, kawan dia lalu, "Assalamualaikum." Ha? "Waalaikumsalam." "Buat apa sini?" "Bini nak beranak, takkan ambil kimo tu." "Tak apa." "Tak." "Ha. Oi, anak ke berapa?" "No, 8." "Hui, cerah hang, tengok orang lah bos." Sonok dia sembang kat luar, betul tak? Bini macam nak mati kat dalam, mati tiga kali kena taat kat kat mak. Nah. Jadi masa tengah keluar anak, keluar darah. Tengah keluar anak, keluar darah. Darah talak. Ulama sebut nama. Dan ulama kata semua tu kiaskan dengan darah, darah istihadah juga. Darah talak ke panggil, darah pasak ke, itu darah istihadah. Faham lagi? Yang bezanya ketika haid dan nifas ini tidak solat. Dan darah-darah lain, kita solat dan ketika-ketika mampu. Soalan seterusnya.